Yes. Video nih, video. Video nih. Mana? Hai, gue di banyak balik ko. Silakan minum, boleh get kami, boleh kami kasi. Ia sudah, bapa ni anak saya. Ia sudah, kalau makan apa pun, bapa ni. Apa video ni video? Bagai mungkin nak video kayak gini juga. And that's the end of our program. Thank you.